Kementerian Pertanian dan Industri Makanan telah bersedia dengan beberapa langkah serta penambahbaikan bagi mengelak krisis makanan pada masa depan. Menterinya, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi menjelaskan peruntukan khas yang boleh digunapakai bagi menampung sedikit kerugian yang dialami pesawat terlibat juga telah disediakan kementerian. Penambahbaikan langkah-langkah telah pun akan diambil oleh pihak IPB bagi sebagian padi beras negara mafi untuk mengurangkan kesan kemarau dan banjir pada pesawat-pesawat ataupun penanam padi negara. Begitu juga langkah ke hadapan adalah untuk mengenal pasti variety-variety yang lebih tahan terhadap perubahan-perubahan cuaca. Jelasnya, kesan terhadap konflik atau krisis berkaitan makanan ini bukan sahaja dirasai Malaysia, tetapi hampir semua negara berdepan isu kekurangan makanan ketika ini. Beliau bercakap demikian selepas merasmikan program Smart Sawah Berskala Besar Smart SBB dan sesi menandatangani memorandum MOU antara kerajaan dan syarikat peneraju Pulau Pinang.